Harley, Harley. Jangan sakit sangat lah Harley. Harley dia buat sakit jadi aku tak tahu lagi nak kena apa. Yeah.
apa ni? Dan gimana kita ambil bah tak puan kau pakai dulu MMD baca kemudian dia again boleh keluar thank you. Kalau tak guna alti Yeah.
Sungguh kau nak mati pun. Aha lah post lain hang ni. Aduh. Push. Ha, masuk. Masuk orang ni. Oh, nak mati lah. Sorry lah, geng. Matang macam mana-mana pun mustahil. Banyak orang dah target aku juga. Kita ada gila buat hati dengar tak. Kulit pun sakit ya. Ambil ada pun. Tidak lama kita mati kita punya Angela di sini. Ada korban. Ada. Mati lah ini. Lari tu ya, nanti tak semua lari. Anak hilang. Tak ada lock macam mana, pull down. Jangan semua.
Kau tengah mati tadi. Jemuknya aku. Nombor tak ada ampun. Silap guys. Aduh, tak ada arti kenapa. Balang tak apa-apa lah, yang balang aku pusing nak pergi, pusing sini, tolong to win. Victory!